Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So hari ini kita akan sambung lagi our pembelajaran kita dengan subtopik 4.5 forces between two parallel current carrying conductor as indicated in the subtopic title. Kan, so basically ini adalah force between two parallel. So maksudnya dua parallel current carrying conductor. So kita akan deal with dua current carrying conductor. Okay, so kali ni kita akan deal with two current carrying conductor. So as we know from the previous subtopic, current carrying conductor will experience magnetic force if it's been put inside a magnetic field. So sekarang ni tapi dalam soalannya ini kan, apa yang kita nak belajar adalah kita tak letak current carrying conductor tu dalam magnetic field. Apa yang berlaku adalah bila satu wire atau current carrying conductor, dia akan produce magnetic field around the wire and then experienced by another wire. Okay, so basically in this case kan, dia punya magnetic field itu produced by another current carrying conductor. That's the difference between subtopic 4.4 and subtopic 4.5. Okay, kalau 4.4 tadi magnetic field tu exist, memang ada kat situ, kita letak current carrying conductor inside magnetic field. So in this subtopic, apa yang kita nak belajar adalah what happen kalau satu current carrying conductor is being placed nearby to the another current carrying conductor. Kan, tu basic. So maksudnya kalau ini magnetic field dia produced by another current carrying conductor. Alright. So kalau dalam 4.4 magnetic field value diberi. So dalam subtopik yang ini kan, magnetic field value kita kena kira depending on the type of the current carrying conductor. Alright, so itulah dia punya rough idea kan. Dan dalam subtopik ini juga kita akan jumpa dengan formula ini, magnetic force per unit length F over L, dan kita akan belajar macam mana nak derive and use this magnetic force per unit length. Okay, so question number 9. Okay, so basically dia cakap ni, two long straight parallel copper wire X and Y are placed at a distance R apart. X carries current of 6 ampere and Y carries current of 10 ampere in the opposite direction. Okay, so the idea is like dua-dua ini adalah current carrying conductor and both of them will produce magnetic field. Okay, dua-dua akan produce magnetic field. So find the location from wire Y daripada sini where the resultant magnetic field will be 0. So mula-mula sekali apa kita kena buat adalah kita kena determine the direction of magnetic field. Remember, that's the first thing. So basically korang memang kena mahir benda ni, cari direction. So macam mana cara nak cari direction dia? Wire kan? Wire, macam mana nak cari direction of magnetic field? Mula-mula sekali subtopic 4.1 kita belajar tentang Maxwell. Okay, right hand rule. Okay, so untuk wire X, direction of magnetic field dia aku tandakan kiri dengan kanan kan, dengan pen warna merah. So untuk wire X, so belah kiri sebab dia punya current downward, so sini into the page, sebelah sini adalah out from the page. Okay, dan untuk wire Y aku tandakan dengan warna hijau. So sini into the page, sini out of the page. So basically dekat mana yang dia akan oppose each other? Dia akan oppose each other kan, dekat luar. Alright, dekat luar. Is either on here. Okay, so kalau tengok sini, is either at here, nampak? Dia oppose, ataupun at here. Okay. Korang tak boleh guna kat sini. Sebab apa? Sebab the same direction. Sorry, apa benda ngarut ni. Okay, yang ni dekat sini.
Nampak? Ni adalah untuk wire Y warna hijau kan. Kenapa? Sebab yang ini tengah-tengah ni warna hijau. Okey, ingat ya. Direction of magnetic field bagi wire Y adalah warna hijau. Direction of magnetic field bagi wire X adalah warna merah. So, kalau korang tengok, dekat mana yang dia oppose dekat sini. Nampak? Dekat sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Okey. Yang dekat tengah-tengah ni, dia takkan jadi zero. Kenapa? Sebab dia at the same direction. Dia takkan jadi zero. Okay. It won't be zero kat situ. Sebab apa? Sebab dia moving with the same direction. Understand? So, dia boleh jadi zero cuma dekat luar. Sama ada dekat kiri ataupun dekat kanan. Tapi soalan tu kata from wire Y. So, basically, secara logiknya lah kan, dia nak yang inilah. Secara logik dia nak yang inilah. Okay. So, berapa dia punya direction. Berapa dia punya jarak dia. Okay. Boleh jadi juga dekat sini. Boleh jadi juga dekat sini. Tapi ini lebih jauh lah. Tak kisahlah mana-mana pun dia kata from wire Y. So, either one lah. Tapi aku prefer kiri yang dekat sini lah. So, boleh. Okay, very good. So, tengok macam mana nak selesaikan dia. Kan? So, kalau korang tengok, sebab dia kata, the resultant magnetic field will be zero. So, again, sebelum korang dapat benda ni, dia kata resultant magnetic field is zero. Opposite direction. So, summation of B is equal to 0. B X minus BY is equals to 0. So, dapatlah equation yang ini. Faham? Itu dia. Macam mana boleh dapat BX is equals to BY. So, substitute nilai. Okay, ni R plus D. Yang ini D. Okay, distance. Okay, D. Mana pula datang D? Okay, kat sini dia tak ada tulis D yang mana satu. D adalah distance from. Okay, aku padamnya ni dulu. Okay. D adalah distance from here to here. Okay, ini adalah D. Okay, so nampak? Ini adalah D lah ni, jarak ni. So, daripada Y pergi dekat point ini, kita namakan dia D. Okay, ini point R. So, nampak? Daripada YX, dia adalah R plus D. Yang ini adalah D sahaja. So, substitute, kau akan dapat D is equals to negative 2.5 R. Okay. D sama dengan negatif 2.5 R. To the left of wire. Wah, ini tak mungkin berlaku ni. Oh. Betul lah. D is equals to, kalau masukkan calculation kat sini, so kat sini 2 pi potong apa semua, kau dapat negatif 2.5 R. So, kau dapat negatif 2.5 R to the left of wire Y. So, basically, dia punya jarak dia inilah. Dia dapat yang ini. Okay, negatif 2.5 R. Okay, so ni R. So, maksud sini ada 1.5 R lagi lah. So, jarak dia lebih kurang. R dia tak bagi tak ada. Okay, so lebih kurang macam tu lah. To the left of wire Y. Okay, ke sana dia pergi Dia pergi ke kiri. Okay, ada cara tak macam mana dapat kanan? Sekejap aku fikirkan. Jarak ke sana D. Ni R plus D. Mungkin korang boleh fikirkan juga macam mana cara dia boleh dapat kat kanan lah. Okay, macam mana cara macam nak kira dapat kanan. Sepatutnya dia boleh dapat dua-dua. Okay, tapi dalam jawapan ni dapat satu je, dekat belah kiri dapat yang inilah. Okay, dapat yang ini, so tak ada masalah pun, betul juga. Okay, walaupun pengiraan tadi kita consider kat sini. Sebab kita plus D kan, jarak distance dia adalah distance yang ini. Tapi dapat jawapan yang belah kiri.
Something to ponder. Tapi tak apalah. Sama je lebih kurang sekejap. Apa kata kalau aku buat pengiraan ni? Okay. 6, 10. Okay. 6 R plus D is equals to 10 over D. Cuba buat So D 6D is equals to 10R plus 10D. Oh, memang akan dapat negatif lah. Oh, tak boleh je boleh dapat. Oh, still akan dapat negatif. Negatif 10R, 10D. Masih akan dapat negatif. So, negatif is the answer lah dalam kes ini. Unless kalau katakan korang boleh kira dapatkan positif. So, nanti bagi tahu aku Alright. So, kita moving on to the question B. So, ni nak kira magnetic force per unit length. So, gunakan sahajalah sebab kata force per unit length acting on the object. So, gunakan saja formula yang ini. So, korang boleh dapat dia punya jawapan. Okay, calculate the value of force. Sebab dia bagi kat sini force per unit length. Dah bagi dah. So, gunakan saja formula. Pastikan korang aware dia punya unit dia mesti dalam SI unit. Kalau dia tak bagi dalam SI unit, please convert them to SI unit first. Sebelum korang nak masukkan dalam apa-apa formula.